katanya ada banyak size yo. Mana nih? Restoran Ali Yasmi. Restoran Ali Yunus. Ya. Lepas mana-mana? Lepas baru tengok daripada IPG apa dan singgah kedai elektrik tadi. Lepas tu lapak luanglah. Dia nak ajak makan roti nan dengan tosai. Ah, rating berapa? Tosi. Paling sedap ni. Ya. Paling sedap ni. Ya. Pasal apa? Pasal apa? Lemak. Tu. Dan kecil. Tu. Tak garing. Bali ketapang mas. Okey, okey. Makan apa, Abah? Makan roti nan. Macam mana, Abah? Okay? Roti nan boleh bagi dia 2.5 star. 2.5, ha? 2.5, daripada 5. Pasal dia, nombor 1, roti dia ni taklah gebu sangat, kerah. Di belakang dia ni Wah, kita tengok sikit, Kuah dia pun banding dengan kalau hok setakat ni hok legendnya. Kuah di mana? Kok lanah. Lanah dia memang roti dia pun best, kuah pun standard. Okey. Okey, selamat menjamu selera. Noha. Right. Okey, Noha. Makan. Okey. Roti nan Ali Yunus.
Noha. Pis dek pis. Senyum sikit. Ujok.